Soalan Ustaz macam ni. Ustaz isbat kata yad sebagai sifat Allah. Dia ada kaif. Tapi kaif tu kita tak tahu. Betul tak? Semua sifat ada kaif. Jadi di sini Ustaz Salman menegaskan bahawa ada kaif bagi sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan semua sifat Allah itu ada kaifnya. Mana dalil yang mengatakan begitu? Salaf saleh yang kata macam itu. Jadi kita ada salaf menafikan bila kaif. Wal kaifu anhu marfu'. Bila makna, bila kaif, bila tafsir. Mana datang akidah yang mengatakan kita isbat secara literal ada kaif tapi kaif tu kita tak tahu. Mana datang akidah ni? Salah mana yang cakap macam baik? Perkataan bila kaif ini boleh membawa dua maksud. Ada lexical ambiguity. Boleh bererti tidak ada kaif langsung sebagaimana yang difahami oleh Asy'ariyah, dan boleh membawa maksud tidak diketahui bagaimana sebagaimana difahami oleh Soalan Jadi Ustaz Salman faham bahawa Asy'ariyah dan mereka yang bersepakat dengan Asy'ariyah mengatakan bahawa perkataan bila kaif itu bermakna tidak ada kaif. Ternafi sama sekali kaif daripada Allah. Manakala menurut Ustaz Salman, kaif yang dipahami oleh Ustaz Salman pula adalah tidak tahu bagaimana. Ada kaif, cuma tidak tahu bagaimana. Itu pendirian Ustaz Salman. Manakala pendirian Asy'ariyah adalah nafi kaif. Tidak ada kaif bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Hantar percaya ada kaif. Mana datang akidah ini? Mana dalilnya? Akidah ini datang daripada nas. Saya bagi contoh. Nas Al-Quran apabila menyebutkan tentang tangan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak diceritakan bagaimana tangan itu, tidak diceritakan. Tetapi Ibnu Umar apabila mentafsirkan ini, sebagaimana disebutkan oleh At-Tabari dalam tafsirnya, dengan tangan Allah Subhanahu Wa Taala Allah menciptakan Adam, Allah menanam Jannatul Adan, Allah menulis Taurat dan sebagainya. Tak ada cerita pasal kaif. Tafsir. Tak ada cerita pasal kaif. Sedangkan Imam Ahmad nafikan terus bila makna, bila kaif. Bila makna artinya jangan ditafsirkan dengan tafsiran lain. Kiat begitu yang bila difahami. Makna, tak ada makna. Jangan letakkan apa-apa makna padanya. Tafwid dia ni. Itu artinya memahami tafwid kuli, dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Mazhab salaf menurut Ustaz Salman adalah faham makna. Kita faham makna. Istawa difahami oleh mereka. Okay, Ustaz takwilkan bila makna, bila kaif dengan maksud apa? Bila makna jangan ditafsirkan melainkan apa yang datang di dalam nas dan apa yang datang yang difahami daripada nas. Itu takwil Ustaz lah. Sebab Imam Ahmad tak cakap macam tu. Kan dia kata bila makna, bila Imam Malik pun sama bila ditanya Imam Ahmad istawa alal arsh, dia kata al kaif anhu marfu. Bila kita kata marfu daripada sesuatu, tak ada, dia tak ada kaif. Bukan ada kaif kita tak tahu. Apabila Imam Malik kata al-istiwa. Jadi Ustaz Salman menegaskan bahawa ayat-ayat mutasyabihat difahami maknanya, cuma diserahkan kaifiah kepada Allah. Ayat-ayat sifat ada makna, difahami maknanya, dan ada kaif baginya, cuma kaif itu kita tak tahu bagaimana, diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu takrir kenyataan Ustaz Salman. Mari kita dengar pula ucapan penutup oleh Al-Fadhil Dr. Rozaimi Ramli. Dan kalau tanya pendirian Perlis, pada Perlis kami memegang kepada autoriti agama, berpegang kepada akidah Hanabilah ataupun Salafiyah. Jadi autoriti agama di Perlis berpegang kepada akidah Hanabilah. Baik. Tapi kami tidak menganggap Asy'ariyah sebagai musuh. Kami mengatakan secara umum Asy'ariyah, Maturidiyah dan Salafiyah ataupun Hanabilah adalah ahli sunnah wal jamaah. Nah, secara umum Asy'ariyah, Maturidiyah dan Al-Hanabilah adalah ahli sunnah wal jamaah menurut Dr. Rozaimi, dan inilah pegangan yang disebutkan juga oleh tokoh Al-Hambali iaitu As-Safarini. Ahli sunnah wal jamaah itu adalah tiga kelompok: Asy'ariyah, Maturidiyah dan Al-Athariyah. umumnya ahli sunnah wal jamaah. Mungkin ada perbezaan, tapi perbezaan itu masih dalam ruang lingkup kerangka pemikiran ahli sunnah yang luas. Baik, sekarang kita dengar siapakah tokoh Hanabilah yang dimaksudkan oleh Dr. Rozaimi. Apabila Dr. Rozaimi mengatakan pegangan autoriti agama di Perlis adalah pegangan Hanabilah, baik, siapakah Hanabilah tersebut? Ustaz cila nyatakan pendirian. Ada ulama-ulama kita yang pegang zahir. Seperti Ibn Rajab Al-Hambali. Jadi Dr. Rozaimi menyebutkan nama Ibn Rajab Al-Hambali. Baik. Seperti Ibn Qudamah Al-Maqdisi. Yang kedua adalah Ibn Qudamah Al-Maqdisi. Ni ulama-ulama mazhab Hambali. Yang memang Hambali terkenal. Ulama yang pegang dengan zahir. Tetapi tidak menyamakan Allah dengan makhluk. Mereka tidak membagaimanakan Allah itu. Tapi mereka tetapkan seperti mana yang Quran. Jadi sekarang kita akan semak apakah pegangan Ibn Qudamah dan Ibn Rajab yang merupakan wakil tokoh kepada mazhab Hambali. Adakah Ibn Rajab dan Ibn Qudamah memahami makna ayat mutasyabihat dan menyerahkan kaifiat? Atau adakah Ibn Rajab dan Ibn Qudamah mengatakan
diserahkan makna total kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta dinafikan kaifiat. Mana satu pegangan Hanabilah? Mari kita lihat. Sebelum itu kita jelaskan dahulu perbezaan antara makna dan kaif. Contoh di sini adalah perkataan sayap. Okey. Perkataan sayap itu ada maknanya. Maknanya yang kita boleh takrifkan adalah suatu bahagian atau alat yang membolehkan sesuatu jisim untuk terbang. Itu takrif dia. Takrif sayap adalah suatu bahagian, satu anggota yang membolehkan sesuatu badan atau jisim itu untuk terbang. Okay. Jadi ini pun sayap, ini pun sayap, ini pun sayap, ini pun sayap. Takrif ini kena pada semua. Hatta sayap kapal terbang pun kena takrif sayap. Ini semua adalah sayap. Ini semua terkena pada mereka takrif sayap. Tetapi kaifnya berbeza, caranya berbeza, bentuknya berbeza. Burung merpati lain sayapnya, burung helang lain sayapnya, burung hantu lain sayapnya, berbeza-beza. Burung pipit lain sayapnya, kapal terbang lain sayapnya. Jadi ini semua berbeza pada kaif. Semua ada sayap tetapi berbeza pada kaif. Jadi itu beza antara makna dan kaif. Baik, ini adalah kitab Tahrim an-Nazar fi Kutubil Kalam oleh Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Kata beliau, adapun keimanan kami kepada ayat-ayat dan khabar-khabar sifat seperti ayat istawa, seperti yad dan lain-lain, kata Ibnu Qudamah, fa innama huwa imanun bimujarradil alfaz. Itu hanyalah iman kami kepada lafaz. Kita beriman Allah sebut ada istawa, Allah sebut ada yad, Nabi sebut nuzul dan lain-lain. Kita beriman bahawa Allah dan Nabi sebut perkataan dan lafaz-lafaz tersebut. Dan tidak ada ragu lagi bahawa segala apa yang Allah dan Nabi sebut itu sahih, benar dan sadiq. Apa yang Allah dan Nabi sebut itu betul. Kita tak tolak. Kita terima bahawa ia disebutkan oleh Allah dan Rasul. Kita terima mujarrad alfaz. Wa qailuha a'lamu bi ma'naha. Allah dan Rasul lah yang tahu maknanya. Allah dan Rasul lah yang paling tahu maknanya. Jadi, adakah Ibnu Qudamah di sini mengisbatkan makna? Tidak. Ibnu Qudamah kata tak tahu makna. Seperti Imam Ahmad kata la makna. Tak tahu makna, serah bulat-bulat kepada Allah. Tafwid total. Jadi Ibnu Qudamah tafwid total. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Kata Ibnu Qudamah lagi dalam Ar-Rawdah, kata beliau apabila mensyarahkan ayat tentang muhkamat dan mutasyabihat bahawa wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Tidak ada yang mengetahui takwilnya, maknanya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kata Ibnu Qudamah, wa li anna qawlahum amanna bihi. Kata salafus salih, apabila mereka berkata amanna bihi, mereka beriman kepada muhkamat, kepada mutasyabihat, mereka beriman kepada mutasyabihat, yadullu ala naw'i tafwid. Ini menunjukkan mereka melakukan tafwid, sejenis tafwid, yakni penyerahan makna kepada Allah. Wa taslimin, mereka menyerahkan makna kepada Allah. Li syai'in lam yaqifu ala makna, mereka serahkan kepada Allah perkara yang mereka tidak tahu maknanya. Jadi menurut Ibnu Qudamah, ayat-ayat sifat diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak diketahui maknanya. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Jadi ini sudah berbeza dengan apa yang disebutkan oleh Ustaz Salman bahawa kita tahu makna. Ibnu Qudamah dari mazhab Hanbali mengatakan makna tidak diketahui, diserahkan bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkata Ibnu Qudamah juga dalam Lum'atul I'tiqad. Kata Ibnu Qudamah, segala sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala wajib kita imani. Wajib kita terima bitaslimi wal qabul. Terima. Allah sebut, kita terima. Istawa, yad, nuzul, kita terima. Wa tarku ta'arrudi lahu birraddi wat ta'wili wat tashbihi wat tamthil. Tak boleh kita tolak apa yang Allah sebut, tak boleh kita takwil, tak boleh tashbih, tak boleh tamthil. Kata Ibnu Qudamah Al-Hanbali, wa ma uskila min dhalika, apa saja yang kita iskal, yang kita rasa tak kena, yang kita rasa itu menyerupakan Allah dengan makhluk, wajaba ithbatuhu lafzan. Sekali lagi Ibnu Qudamah kata wajib kita mengisbatkan lafaznya, yakni istawa, ya, kita isbatkan lafaz Allah sebut. Maknanya, adakah kita faham makna? Kata Ibnu Qudamah, wa tarku ta'arrudi li makna. Jangan kita bincang pasal makna, jangan ambil tahu pasal makna, serah bulat-bulat kepada
Allah Subhanahu wa taala, wa naruddu ilmahu ila qailih. Kita serahkan bulat-bulat makna ayat-ayat sifat ni kepada Allah Subhanahu wa taala, ittiba'an li tariqir rasikhina fil ilm. Serah bulat-bulat kepada Allah agar kita menjadi golongan yang rasikh pada ilmu, yang mana mereka mengatakan amanna bi kullun min indi rabbina. Kita beriman dengan ayat-ayat mutasyabihat tanpa tahu makna sekalipun. Makna itu hanya Allah yang tahu. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Inilah pegangan Hanabilah menurut Ibnu Qudamah. Kemudian Ibnu Qudamah menukilkan perkataan Imam Ahmad bahawa segala sifat-sifat yang disebutkan dalam nas seperti hadis nuzul, nu'minu biha, kita beriman, kita percaya kepada hadis dan Quran tersebut, percaya kepada lafaz, seperti yang Ibnu Qudamah sebut, ithbatuhu lafzan, seperti yang Ibnu Qudamah sebut, imanun bi mujarradil alfaz, nu'minu biha, kita beriman Allah sebut itu, wa nusaddiqu biha, kita yakini, kita benarkan Allah dan Rasul sebut, kita terima, bila kaifin wala makna, tanpa kaif, tanpa cara, tanpa bentuk, tanpa makna. Makna kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila makna kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tak faham makna, maka kaif sama sekali terangkat, tidak ada kaif. Apabila kita serahkan makna, maka kaif akan ternafi secara automatik, tidak ada kaif. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Semua sifat al-ghafiyah. Kita lihat pula perkataan Ibn Rajab Al-Hambali. Kata Ibn Rajab, adapun jalan para imam ahli hadis dan para salaf, ini kata Ibn Rajab, fahiyal kaffu anil kalami fi dhalika min at-tarafain. Kita tak bercakap langsung tentang makna, tentang kaif. Ini pegangan Hanabilah. Wa iqrarun nususi wa imraruha kama ja'at. Kita memperakui segala nas, lafaz-lafaznya. Allah sebut, Nabi sebut, kita beriman. Wa imraruha kama ja'at. Kita baca saja, kita lalukan saja. Allah kata istawa, istawa. Allah kata yad, yad. Nabi kata nuzul, nuzul. Kita baca nas. Tafsiruha qira'atuha. Tafsirnya adalah membacanya. Kemudian kata Ibn Rajab, wa nafyul kaifiyati anha, dan menafikan kaifiyat. Ini Ibn Rajab Al-Hambali kata menafikan kaifiyat. Bukannya ada kaifiyat kita tak tahu, kita serahkan makna bulat-bulat kepada Allah, hanya Allah yang tahu. Dan nafyul kaifiyah, ternafi kaifiyat, ternafi kaif, tidak ada kaif. Semua sifat al-ghafiyah. Inilah pegangan Hanabilah. Kata Ibn Rajab lagi dalam Fadl Ilmu Salaf ala Ilmi Khalaf, kata beliau, wassawabu, dan pegangan yang betul yang merupakan pegangan as-salafus salih adalah imrari ayat sifat. Kita bacakan saja ayat sifat dan hadis-hadis sifat, nuzul, yad, qadam, istawa. Kita baca sebagaimana Allah dan Nabi sebut, sebagaimana ia datang, min ghairi tafsirin laha, tanpa tafsir. Tak ada makna. Makna hanya Allah yang tahu. Makna ada hanya Allah yang tahu. Kita tak tafsir. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Wala takif, tidak ada kaif. Tidak ada kaif. Semua sifat al-ghafiyah. Jadi Ibnu Rajab menafikan makna dengan mengatakan tiada tafsir, menafikan kaif dengan mengatakan la takif, menafikan kaif apabila dia mengatakan wa nafyul kaifiyah. Ibnu Qudamah juga menyebutkan isbat lafaz, menafikan kaif, menyerahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Qudamah sebut serahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan lafaz. Jadi Ibnu Rajab dan Ibnu Qudamah mengatakan makna hanya Allah yang tahu dan ternafi kaif. Jadi ia teramat-amat berbeza dengan apa yang disebutkan oleh Ustaz Salman. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Semua sifat al-ghafiyah.